Okey, untuk soalan ni, kita ada, dia kata kalau pokok ni masa hidup dia ada 20 gram. So, bila 20 gram, dia punya radioaktif dia adalah 400 activity per minute. Okey. Alright. So, kita tahulah. So, kita boleh check berapa usia. Kalau contohnya kita korek-korek tanah, oh, kita jumpa pokok tu dalam tanah. Ancient lah. Okey, so bila ancient, kita tengok 40 gram. Ada 100 activity per minute. Okay, so yang ni sebab dia berbeza mass, so kita kena convert lah. So kalau kat sini ada 40 gram, so dia akan jadi 800 activity per minute. Activity per minute. Okay, so barulah kita boleh compare dengan 40 gram ancient. Okay, so kalau kita ada 40 gram, 40 gram tu yang ancient tu, so untuk dia jadi 100, so dia bermula dengan 800. 800 dia akan jadi 400, 400 akan jadi 200, 200 akan jadi 100. So dia ambil masa sebanyak 1, 2, 3. So 3 half life. 3 half life, okey. So 3 half life. Untuk soalan nombor 2 dia tanya age. So 1 half life sama dengan 5600 years. Okey, so kalau 3 half life, 3 half life sama dengan 3 times 5600 years lah. Alright, thank you.